Indahnya Ramadan, bulan penuh keberkatan. Ikuti pelbagai perkongsian menarik di TV1 sepanjang bulan Ramadan ini. Dan awak nak tumpah saya, boleh tumpah kau sebab kelihatan. Oi, gila. Ingat saya ni apa? Sekutuk hati je nak ikut orang sana sini. Kenapa? Tok, Otok. Ada tiga hantu kampung kami. Tok. Bersama menjalinkan ukhuwah keharmonian. Terbaik di TV1.